semua, hari ni saya nak unboxing sebuah model terbaru daripada Xiaomi, iaitu Redmi Note 8. Pada tangan saya ni kotak Redmi Note 8. Kita nak tengok apa yang ada kat dalam, tapi sebelum tu kita tengok dulu dia punya info sikit. Dalam box ni Redmi Note 8 yang berwarna Moonlight White. Dia punya RAM 4GB RAM dan dia punya storage adalah 64GB ROM. Kita nak tengok apa yang ada dalam ni. So jom kita korek dulu plastik dia. Susah sikit nak buka kotak ni. Okay, kita nak tengok apa yang ada dekat dalam box ni. The SIM pin ejector. Ada dia punya documentation. Dan juga dia punya case, which is silicone case. Then ada Redmi Note 8. Okay, sekejap lagi kita tengok. Kemudian dekat bawah ada 2 pin 10W charger. Tapi kan, kenapa Xiaomi dia tak bagi 18W charger? Sebab phone ni dia support 18W charging. And then ada USB Type-C cable. Kita nak tengok apa pula yang ada dekat phone ni. Ni warna Moonlight White, okay. Warna dia memang sangat cantik. Korang boleh tengok. Okay. Dekat belakang dia korang memang boleh nampak dia punya quad camera kat sini. Dan dia punya fingerprint sensor. Okay, sebelah kanan kita boleh nampak dia punya, macam biasalah, ada power button dengan volume button dia. And then sebelah kiri ada dia punya SIM tray slot. Start. Dia dual nano SIM dan juga korang boleh letak micro SD card. So tak payahlah nak pening-pening nak pilih letak SIM card ke nak letak micro SD card, sebab dia memang dah sediakan macam ni. And dia sebelah depan ada dia punya 13MP selfie camera dan juga dia punya display ni 6.3 inch. Dekat bahagian bawah ada dia punya speaker Type-C port dan juga audio jack. Selain tu dekat atas ada dia punya microphone dan juga dia punya infrared. Nak tahu lebih lanjut mengenai phone ni, korang nantikan video kita orang yang seterusnya. Okay, untuk korang yang nak pre-order, korang boleh pre-order dekat outlet Direct yang berdekatan dengan korang ataupun layari website Direct. Selain tu kan, kalau korang pre-order, korang boleh dapat hadiah yang menarik, iaitu Mi True Wireless Earbuds. Sebelum saya terlupa, kami ada mengadakan giveaway di Instagram Direct. So, check it out. Thanks for watching. Jangan lupa like dan subscribe channel kami. Jumpa lagi. Bye!